Halo semua, terima kasih kerana mengikuti kami di program Benih Hidup dan kami berharap anda semua diberkati di dalam Tuhan Yesus. Dalam video ini, kita bersambung dengan siri pengajaran yang membicarakan 2 Timotius. Hari ini, mari kita sama-sama baca dari 2 Timotius 1 ayat 3 hingga 5. Aku mengucap syukur kepada Tuhan yang kulayani dengan hati nurani yang murni seperti yang dilakukan nenek moyangku. Dan selalu aku mengingat engkau dalam permohonanku, baik siang maupun malam. Dan apabila aku terkenang akan air matamu yang kau curahkan, aku ingin melihat engkau kembali, supaya penuhlah kesukaanku. Sebab aku teringat akan imanmu yang tulus ikhlas, yaitu iman yang pertama-tama hidup di dalam nenekmu Lois dan di dalam ibumu Eunike, dan yang aku yakin hidup juga di dalam dirimu. Nah, ingat kembali bahawa 2 Timotius adalah sebuah surat Alkitabiah yang ditulis oleh Rasul Paulus kepada anak muridnya Timotius. Dalam ayat-ayat yang kita bacakan hari ini, perhatikan bagaimana Rasul Paulus memberi penghargaan kepada Lois dan Eunike, iaitu nenek dan ibu kepada Timotius. Paulus mengakui peranan yang penting yang dimainkan oleh mereka dalam membangunkan iman Timotius, di mana iman yang terdahulu tersemai di dalam Lois dan Eunike juga telah ditabur ke dalam Timotius, sehingga terhasilnya iman yang tulus ikhlas. Jadi ternyata di sini bahawa keluarga adalah unit yang paling asas dalam proses pembentukan hidup. Di dalam Alkitab, kita perhatikan bahawa penekanan sering diberikan kepada institusi keluarga, kerana Tuhan menetapkan keluarga sebagai unit dasar dan asas sosial di dalam masyarakat. Alkitab sering menitik beratkan peranan ibu bapa dalam kepimpinan rohani keluarga. Contohnya di Ulangan 6 ayat 6 hingga 9, ia berfirman, "Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini haruslah engkau perhatikan. Haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Haruslah juga engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu dan haruslah itu menjadi lambang di dahimu dan haruslah engkau menuliskannya pada tiang pintu rumahmu dan pada pintu gerbangmu." Pokoknya, ayat firman ini menyatakan bahawa tanggungjawab utama membangun hidup dan iman terletak di dalam konteks keluarga dan rumah tangga. Sebagai ibu bapa, nilai-nilai murni Kristian harus dinyatakan dalam seluruh aktiviti hidup kita, kerana anak-anak kita sentiasa memerhati dan sentiasa mempelajari daripada contoh kita. Kawan-kawan dan teman-teman sekalian, kita harus memulihkan keluarga dan rumah tangga sebagai tempat asas untuk membangunkan iman dan kesalehan. Masyarakat dan bangsa dibentuk dari keluarga. Kebahagiaan sebuah negara mencerminkan kebahagiaan keluarga-keluarganya. Kondisi keluarga mempunyai pengaruh kuat kepada komuniti, komuniti kepada masyarakat besar dan kepada bangsa dan negara. Jadi kalau keluarga sejahtera, bangsa dan negara juga sejahtera. Tetapi kalau bangsa dan negara bermasalah, bermaksud keluarga juga pertama-tama bermasalah. Kalau bangsa dan negara kucar-kacir, bermaksud keluarga terdahulu kucar-kacir. Nah, krisis yang dihadapi bangsa dan negara bukan hanya isu pemerintahan dan kerajaan, tetapi isu pemeliharaan keluarga kita, di mana cara hidup dan tabiat buruk kita telah merosakkan dasar dan nilai unit keluarga, sehingga generasi seterusnya mewarisi
tingkah laku dan nilai-nilai yang tidak betul dan tidak bermoral. Jadi kawan-kawan dan teman-teman sekalian, keluarga adalah unit yang paling asas dalam proses pembentukan hidup. Kalau keluarga bahagia, bangsa dan negara juga bahagia. Oleh itu, terapkan nilai-nilai murni dan tabiat baik dalam kehidupan seharian keluarga kita. Amalkan integriti, kejujuran dan kebenaran. Keluarga dan rumah tangga kita mesti ditebus dan dikuduskan oleh Yesus Kristus menjadi ruang utama di mana dasar iman yang kukuh dipupuk dan dipelihara. Keluargaku milikmu, selalu berharga di matamu.